Imam Syafi'i keluar syair tu. Dia kata kalau ikut aku tak layak masuk syurga. Nak layak sebab apa? Apa benda yang kita buat? Kita sembahyang, kita mengaji. Siapa yang buat kita mengaji ni? Allah. Nah, kalau Allah tak buat, tak ada kita sini. Mungkin cocok langit mana tak tahu. Tak? Terbongkang mana tak tahu. Duk lepak kedai mana tak tahu. Dia kita boleh ada sini sebab Allah yang buat. La tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tak akan berganjak walaupun sebesar zarah melainkan dengan izin Allah. Kalau sebesar zarah pun berganjak ni itu dengan izin Allah, tak akan besar kita berganjak bukan izin Allah. Allah lah yang izinkan kita boleh berada sini, boleh duduk dengar kuliah, boleh solat jemaah, semuanya Allah. Jadi itu yang Imam Syafi'i kata, kalau ikut tak layaknya aku nak masuk syurga, tapi aku tidak sanggup masuk ke neraka. Kalau Imam Syafi'i sebut gitu, dah kalau kita haji PE lagi lah. Dah amalan apa kita? Imam Syafi'i hebat, kita lebih lagi lah. Lepas tu merendahkan diri. Sebab tu bila faham konsep ni, dia takkan riak dengan amalannya. Dia takkan rasa lah hebatnya dia dengan sebab dia tahajud lah, dengan sebab dia puasa sunat ke apa. Dia tak akan jadi bangga. Nak bangga buat apa? Bukan dia buat, Allah yang buat, dia buat. Kalau Allah tak buat, dia pun tak buat. Dia tak nampak diri dia, dia nampak Allah. Itu kita nak. Baik, jadi itu puji qadim bagi hadis, selesai. Yang ketiga, puji hadis bagi qadim. Sekarang puji ni datang daripada makhluk. Makhluk duduk bawah ni, makhluk yang puji. Tadi kita lepas habis semayang kita sebut subhanallah, subhanallah. Jadi yang puji itu kita. Jadi yang puji itu kita. Dan kembali puji itu pada Allah. Sedangkan prinsip kita sebut tadi, puji ni datang daripada Allah dan kembali pada Allah. Tapi bila tengok situasi yang ketiga, puji tu datang pada makhluk dan kembali pada Allah. Jadi macam bercanggah juga. Sebab asal kita kata puji datang daripada Allah, ni puji datang daripada makhluk. Jadi macam mana nak yang sebenarnya? Yang hakikatnya, kita betul lah, kita habis semayang, kita sebut subhanallah, subhanallah, kita memuji Allah. Tapi persoalannya, siapa yang gerakkan bibir kita, mulut kita untuk menyebut nama Allah, memuji Allah? Kalau bukan Allah. Lepas tu pesan saya elok-elok, kalau tak ada apa-apa hal mustahab, tak ada apa-apa hal yang penting, duduklah berzikir bersama imam sampai habis majlis imam tersebut. Sampai imam kata habislah, taqabbalallahu minna wa minkum. Itu tanda imam habis majlis lah tu kan, ataupun dengan dia baca doa kan. Duduklah majlis tu bersama imam, berzikir dengan imam, memuji Allah. Kerana kita khawatir ni, assalamualaikum, assalamualaikum, pak terus bingkah bangun. Kalau ada hal emergency tak apalah. Kalau memang tak tahan nak kencing daripada tahiyat akhir lagi, menggigil lah tangan. Lepas salam tu lompat terus lah, takut dicicik. Tapi tak ada benda, bukan buat apa pun, balik bukan buat apa pun. Duduklah sat, kan lama pun. Kita takut bukan pasal kita balok, bukan pasal kita malas, tapi kita takut Allah tak izin mulut kita sebut nama dia. Kita takut Allah meletakkan diri kita ni, hang keluar lah, aku tak suka, hang tak payah sebut nama aku, hang keluar. Takut sebenarnya Allah halau kita, tapi kita tak nampak benda ni. Sebab semua ni berlaku dengan izin Allah. Takut Allah tak izin kita berada dalam majlis untuk memuji Allah. Kita takut yang tu. Jadi duduklah kalau tak ada apa-apa hal yang mustahab. Ada hal mustahab tak apalah, kan? Kena pergi ambil anak tuition ke apa ke, tu tak apa. Ada perkara yang penting. Baik. Kemudian tadilah puji hadis bagi qadim. Jadi sebenarnya Allah juga yang menggerakkan hati makhluk tu untuk memuji dia. Jadi tetaplah puji tu datang daripada Allah dan kembali kepada Allah. Jadi tak berlaku percanggahan pun sebenarnya. Kalau kita faham 1, 2 dan 3, maknanya yang keempat kita faham. Boleh? Kalau faham saya tak hurailah yang keempat. Cepat kita habis. Dia hurai dah Ustaz, dia kata okeylah kita hurai dah alang-alang. Yang keempat, puji hadis bagi hadis, makhluk memuji makhluk. Tadilah contohlah kita buat tadi, makhluk A, Pak Abu lah contoh. Pak Abu puji kucing. Jadi siapa yang menggerakkan hati Pak Abu untuk mengeluarkan perkataan puji kepada kucing tersebut? Allah juga. Kucing tu Pak Abu puji, mesti sebab kucing tu comel, takkan hodoh dia nak puji. Jadi kucing tu comel, warna bulu dia lawa. Siapa yang comelkan dia? Siapa yang lawakan dia? Allah. Jadi tetap puji tu sebenarnya datang daripada Allah dan kembali kepada Allah. Atas sebab inilah ulama sepakat menterjemahkan alhamdulillah tu dengan perkataan segala puji hanya milik Allah. Maknanya puji tu Allah dia yang punya. Dah kita, dia bukan, dia lalu je, lalu. Dia singgah pun tidak, lalu je, lalu pok naik atas dia. Jadi
apa nama ilmu kita pada malam ni yang kita dapat, bila orang puji kita, kita sebutlah alhamdulillah, bukan sekadar sebut di lidah, tapi kita meletakkan pujian yang orang tu puji tadi, kita hantarkan balik kepada Allah, bukan kita. Barulah hati kita tak rasa jadi bangga dengan apa benda lah. Barulah tak jadi taksub dan sebagainya. InsyaAllah itu cara dia. Boleh faham takat ni? Dia kata faham. Habis-habis ni kawan dia tanya, terror hang nak? Cepat hang faham, baru satu malam Ustaz urai hang faham dah. Dia pun jawab, Allah lah, alhamdulillah, ni semua Allah. Dia kata, cakap mulut dalam hati bahawa hang kenal aku sabar. Kalau macam ni lingkup. Jangan cakap mulut je, hati pun kita kata Allah lah, bukan kita tak ada apa. Tapi jangan sampai marah pula orang puji kita. Orang puji bagus, bagus lepak gitu tau. Jangan marah pula, orang puji bukan orang maki. Jadi orang puji boleh kita kata terima kasih, alhamdulillah, boleh senyum. Tapi senyum malam tu je lah, jangan sampai esok pagi senyum. Ini setahun senyum. Orang tanya, awak senyum ni? Oh ya, hari tu mereka puji aku. Tu tak maulah, dah tak payah ingat lah benda-benda tu. Dia sekejap kali tu je. Kali tu kita rasa gembira, boleh gembira dengan pujian orang, tapi saat tu je lah. Lepas tu tak payah. Ini duk ingat sangat. Patut yang kena ingat sangat ni dosa kita. Dosa tu kita ingat sangat sampai bila-bila. Walaupun dah taubat, ingat lagi. Sebab takut-takut taubat tu belum diterima, dan takut-takut kita akan kembali kepada dosa. Itu patut kita ingat. Adapun benda-benda baik, nikmat-nikmat yang kita buat dan sebagainya, yang itu sekadar situ sudahlah. Supaya kita menyangka-nyangka kebaikan kita belum banyak dan belum cukup. Gitu nah. Jadi cukup sekadar tu pada malam ni yang dapat kita kongsikan pada sudut kalimah alhamdulillah. Dan kita akan sambung allazi tafarda bil wahdaniyah. Nanti tolong tandalah. Tolong tanda Ustaz, kalau bila-bila pula saya datang kuliah, Ustaz sambung dekat allazi tafarda bil wahdaniyah gitu. Takut kan lagi alhamdulillah lagi bila nak habis. Jadi tanda situ allazi tafarda bil wahdaniyah. Saya tanda juga, tapi sebab banyak tempat saya baca kitab yang sama, tanda tu ada tanda tapi tak ingat masjid mana, surau mana. Kalau nak tulis penuh pula kertas ni lagi. Jadi tuan-tuan tolong peringatlah, insya-Allah. Jadi cukup sekadar tu pada malam ni yang dapat kita kongsikan, dan macam biasalah sedikit ada produk perniagaan di luar sana untuk menampung sekolah pondok dan juga tahfiz kami. Jadi pakat-pakatlah membeli sambil niat menderma, insya-Allah. Jadi cukup sekadar tu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna salatana wa du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al dinana dinan nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa islamana islamal muslimin, wa imanana imanal mu'minin, wa salatana salatal khashiin, wa a'malana a'malal salihin, wa niyatana niyatal mukhlisin, wa dhunubana ya Allah dhunubal mustaghfirin, wa hayatana hayatal ulama, wa mautana bimauti syuhada, wa dikinal jannata ma'al anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar, wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikan kami di bulan Ramadan. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Takbir.